What kind of ball you want to play? What kind of ball? If you want to invent a new game. Whose ball? Cancel. Whose ball? Let's go! Let's go! Goku. Tu bukan cacat gila. Itu bukan cacat banget. Kalau hijau. Oh, tu matahari. Lampu. Okey, lampu bukan matahari ya. Para manusia, lampu ya, bukan okay. Matahari. Okey. Okey, DJ Babi baik ya, the camper ya. Sebab apa? Sebab aku camp counselor. Aku datang camp ni. Aku datang camp ni kena paksa sama aku tau. Ha, siapa tahu? Best friend. Keluar. Eh, aku camp counselor ya. Aduh, aku patut. Aku nak buat Carol lah tadi. Seronok pula on camera. 3 foot. Dah mati lah. Ui. Jamal, kau buat siapa? Kamu buat Jamal lah, alamak. Jamal introvert. Introvert benar. Aku dah kata aku paksa. Kau degil.